Ocak. Ngeri deh. Ada yang udah subscribe channel lu bang, thank you lu bantu nih. Malaysia, jatuh cinta. Ini yang keluar jangkrik. Jangkriknya Rahmat. Gue. Dengar nggak? Oke, let's go. Ayo. Kosong di sini. Kosong. Astagfirullahaladzim. Headshot. Bagai kuda asun. Double kill. Kambing, woi. Woi. Kemana? Aku maju. Asun. Kita lo maju. Bomb has been planted. A point. Affirmative. Fire in the hole. Gua nak mati ya. Apa helmnya lepas lo balen lah. Mana helmnya? Enggak pakai helm sudah. Goblok memang ini. Bomb defused. Astaghfirullahaladzim. Mission success. Okay, let's go. Oh yeah. Fire in the hole. Fire in the hole. Okay. Fire in the hole. Fire in the hole. Kosong sini. Ya Allah. Mana mana? Need backup. Oh nice. Hai kakak, hai hai, Abil di sini. Gua kill satu mati, kill satu mati anjir. Alright, let's move out. Oh yeah. Fire in the hole. Fire in the hole. Look. Headshot. Oh. Nembak tembok mati lo, sempak lalang. Ah dia, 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 dia. Sempak lalang. Chain headshot, chain headshot. Astagfirullahaladzim, depan gue musuh. Depan gue musuh. Sat boleh kakak, boleh, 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 boleh. Bomb defused. Itu ada namanya VOA juga nah. V mission success. Okay, let's go. Oh yeah. Oh yeah. Fire in the hole. Oh yeah. Fire in the hole. Fire in the hole. Headshot. Go. Mati. Kamu apaan di depan? Aduh. Sudah tahu masih rame. Kira gak ada, gue dengan step. Eh dia ngeliat gue kambing. Kambing kayak ini ninja. Ninja. Bener. Ninja, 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 ninja. Waduh. Marah nih, marah dia, marah, marah, marah. Marah dong, wih langsung. Oke, let's go. Itu pake cheat tuh, Rahmat tuh, pake cheat. Fire in the hole. Fire in the hole. Aduh.
dulu, mat. Aduh ya Allah, mati gua. Saper berapa? 201. Alhamdulillah. Gue nanti dikejar. Ih, aku di urutan kedua.